Hajarul Aswad dan juga rukun Yamani sahaja. Hajarul Aswad dan rukun Yamani. Dia orang pergi teka semua tu, jangan kita ikut. Jangan dia buat. Begitu juga semasa berada di Hijir Ismail, orang pergi teka tak ada. Jangan kita terlibat sama dalam perkara-perkara khurafat. Jangan kita terlibat sama dalam perkara-perkara yang menyebabkan berdosa. Ini pun mencium Hajarul Aswad. Kenapa kita lakukan? Kenapa kita cium Hajarul Aswad, tuan-tuan? Kenapa kita buat? Sebab Rasulullah buat. Itu yang kita ikuti. Sayyidina Abu Bakar kata, kalau Rasulullah tak cium Hajarul Aswad, aku tak akan cium batu. Nanti batu padaku dengan Allah. Aku dengan Allah saja. Tapi aku cium Hajarul Aswad tak mengikut sunnah Rasulullah. Begitu juga di rukun Yamani. Itu antara amalan Rasulullah. So, dua tempat ni saja kalau kita dapat, kita pergi sentuh, pergi cium. Yang lain-lain itu tak termasuk dalam perkara itu. Sudah malaikat dimurtazah untuk kita bergantung memohon doa. Dan insya-Allah tuan-tuan, ada masa rembuklah keluar 40 hari 30 hari, maka berdoalah dengan penuh keikhlasan. Dan keyakinan kita dengan doa yang kita baca tadi, dengan makhraj sebutan huruf yang kita baca tadi, dengan doa bahasa Melayu yang kita baca tadi dengan tepat, insya-Allah Allah akan kabulkan doa orang-orang yang jemaah haji yang haji mabrur tadi. Dan itulah kita kejar bila kita mengerjakan ibadat haji, bila kita mengerjakan ibadat Allah. Ingat tuan-tuan, bila kita berada di rukun yang mana, apa yang perlu kita buat? Kita istilah. Anda sekali sebelah kanan, kita baca Bismillah Allahu Akbar 3 kali. Bismillah Allahu Akbar, Bismillah Allahu Akbar dalam keadaan kita berjalan. Bukan kita stay. Kita bergerak, berjalan sehinggalah kita sampai ke Hajarul Aswad. Di antara tersebut, kita baca doa yang biasa. Kita baca Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ulang sehingga kita sampai ke tempat yang namanya Hajarul Aswad untuk memuliakan pusingan yang kedua. Itu antara praktis dia, pergerakan kita di Maqam Ibrahim, di Hijir Ismail, di Kaabah. Dan apa yang saya nak nasihatkan kepada tuan-tuan, setelah kita menyempurnakan ibadat tawaf, kita berada di dalam belakang Maqam Ibrahim ataupun belakang Hijir Ismail, untuk kita laksanakan solat sunat tawaf 2. Lakukan tersebut sebagai penyempurnaan ibadat tawaf kita lakukan solat sunat tawaf. Minta dengan Allah, keluarkan apa yang kita simpan. Baca doa, mereka telah mengirim doa kepada kita di hadapan Kaabah. InsyaAllah Allah makbulkan doa hamba-Nya. Ingat tuan-tuan, satu amalan berada di Masjidil Haram, Allah gandakan 100,000 tuan-tuan. Bukan amalan yang wajib saja tuan-tuan, amalan yang sunat pun satu amalan Allah gandakan 100,000 kali ganda. Kau bayangkan, kalau kita solat subuh tadi, kita sembahyang seorang-seorang, berapa kita dapat tuan-tuan? Berapa kita dapat? Satu saja. Tapi kita buat amalan tersebut kat sini, kita dapat berapa tuan-tuan? 100,000. Cuba kita bandingkan nilai tersebut dalam bentuk ringgit Malaysia. RM1 dengan 100,000. Bekerja setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, sepanjang hidup pun tak dapat 100,000 tuan-tuan. Tapi Allah bagi 100,000 cash. Maka lakukan amal ibadat tersebut dengan ikhlas. Dan tolong, handset jangan bawa semasa tawaf. Please, ini peringatan saya, maklumat daripada saya. Kenapa dia kacau ibadah kita? Jangan duk berselfie, jangan duk bervideo semasa kita tawaf. Ingat pesanan saya, dia boleh mengalihkan pandangan kita beribadah kepada Allah. Ini antara hantu yang mengejar umat manusia pada zaman sekarang. Kalau masa dulu kan apa, diharamkan handset masuk dalam Masjidil Haram. Tapi sebabkan terlalu banyak sekarang orang masuk. Tapi bagi kita jemaah haji Malaysia, kita haramkan penggunaan handset semasa kita tengah tawaf, semasa kita tengah sa'i, semasa kita berada kepada Allah. Sebab kita nak hubungan kita dengan Allah saja, tak ada orang kacau. Ini yang kita dambakan. Okey, bagi lelaki dah sihat. Okey, wanita, saya mulakan dengan lelaki dulu, baru saya akan sudahi dengan wanita. Okey, bagi lelaki